Susulan saman Perdana Menteri terhadap Harakah Dewan. Datuk Seri Najib berkata beliau mahu pihak berkenaan menarik balik kenyataan yang dikeluarkan kerana beliau berhak untuk mempertahankan diri serta keluarga daripada sebarang fitnah yang tidak mempunyai bukti kukuh. Sebab dia buat fitnah, kita kena saman dia ataupun minta demand pada dia tarik balik sebab apa yang dia sebut dalam akhbar Harakah tu fitnah dan tidak benar sama sekali. Dan mereka pun tak ada menunjukkan bukti salah gunakan kuasa. Jadi saya berhak untuk membela diri saya dan keluarga saya. Harakah Daily dalam laporan bertajuk Dana 1MDB biayai syarikat filem Riza Aziz telah mempersoalkan sama ada anak tiri Datuk Seri Najib, Riza Aziz, memperoleh manfaat daripada 1MDB.